Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, untuk topik hari ini saya akan terangkan tentang pocket pivot. So, pocket pivot ni siapa yang tak pernah dengar lagi, saya akan terangkan dalam video ni secara teorinya. So, untuk the next video saya akan tunjuk a few contoh walaupun benda ni apply kat market US tapi sebenarnya still ada dekat market Malaysia juga. Kita boleh tengok dia punya contoh-contoh. So, saya buat video ni sebab saya menjawab soalan daripada one of client juga. Okay, daripada klien dia tanya, "Salam Nazmi, kalau ada senang-senang boleh ke buat video pasal pocket pivot?" Pocket pivot. So saya akan try buat lah. Okay. So basically pocket pivot ni sebenarnya dia buat oleh Chris Catcher dan Jane Morales lah. Dua orang ni merupakan one of trader dekat O'Neill punya company. So diorang ni antara yang trader-trader yang betul-betul direct berguru dengan O'Neill kan. So diorang buat method ni sebagai salah satu refine strategi lah from O'Neill punya method. So start diorang buat ni masa 2015. Okay, masa 2015 masa tu dah start banyak jadi fake breakout. So pocket pivot ni diorang terfikir untuk buat lepas diorang tengok banyak berlaku fake breakout semua tu. Diorang try untuk develop satu trading setup lah. So you kena faham first kali trading setup ni dia still ada possibility untuk tak jadi. So trading setup is trading setup lah. Dia maksudnya kita masuk tu just for untuk kita pastikan probability untuk kita profit ataupun win tu lebih tinggi daripada tak ada trading setup lah. So yang penting sebelum kita entry kita kena ada trading setup. So pocket pivot ni adalah dia masuk bawah topik trading setup lah. Maksudnya kita masuk tu kena ada trading setup. So pocket pivot ni macam mana? Pocket pivot ni dia adalah early buy point di mana kita tengok dia adalah tapak footprint of smart money. Maksudnya smart money dia takkan masuk smart money ni dia takkan enter breakout tau. Selalunya dia punya, dari segi saya punya pemahaman lah. Smart money ni dia tak akan enter breakout. Dia akan create breakout. Maksudnya bila ada breakout, dia yang akan tolong jadikan breakout. Tapi dia akan collect dekat harga yang lagi bawah lah. Sebagai contoh macam kita nampak kat area sini kan. Dia start collect dekat accumulation ni lah. So bila dia nak breakout, dia nak push harga ni, dia tolong create je. Dia tolong create this breakout. So baru retailer akan perasan. So dia tak akan masuk ke area sini, dia akan beli dekat area sini. So that profit dia lagi tinggi lah. So pocket pivot ni dia beli sebelum breakout. Dia beli sebelum breakout. And then pocket pivot ni dia kena ada proper base lah. Itu dia salah satu rule. Nanti saya akan tunjuk rule-rule dia. Dia ada guideline dia lah untuk trade pocket pivot ni. So dia ada volume signature. Volume signature pocket pivot ni contoh volume membeli. Okey, kita contoh kita buat warna hijau. So ni volume beli. Okey, volume beli. And then kita buat warna merah contoh. Okey, dalam masa 10 hari volume membeli ni lagi tinggi daripada volume menjual dalam masa 10 hari period. So dia akan dikira sebagai volume signature of pocket pivot lah. So nanti saya akan tunjukkan dari segi chart sebab tak perlu nak fikir dah sebab saya dah coding siap-siap. So dekat saya punya chart tu nanti ada bentuk macam diamond warna hijau. So kat situ adalah volume signature pocket pivot lah. So another type of pocket pivot ni adalah continuation pocket pivot. Dan juga by gap up ni dia masuk under pocket pivot juga. So tak kisahlah ada orang panggil gap up ke apa ke. So tapi salah satunya dia masuk under pocket pivot. Continuation pocket pivot ni contoh. Okay, contoh price kan. Ni price.
Okay, lepas tu dia breakout kan. Dia breakout. Okay, dia breakout. Lepas tu ada moving average MA10. Okay, MA10. Dia dah breakout base formation. Dia dah breakout chart pattern. And then dia retrace balik. Okay, dia retrace ke MA10. Dia tak pecah. And then dia lantun balik. Dia rebound balik. So kat sini adalah continuation pocket pivot. The first pullback tu. And then buyable gap up ni gap up lah. Contohnya kita ada price, kita naik. Lepas tu dia ada gap up. So dia ada gap. Kat sini kita nak masuk lah breakaway punya gap. Maksudnya gap yang dicampur dengan breakout base formation kan. So nanti kita tengok contoh. Alright, seterusnya untuk pocket pivot ni dia ada rule dia lah. Yes, dalam trading kita ada rule, tapi 100% dia tak adalah 100% kena follow, sebab you kena faham trading ni is art. So trading ni adalah art, dia bukan science. So kita ada guideline, ada rule untuk kita tak nak kita terlampau terpesong jauh lah. At least kita ada guideline untuk kita rujuk. Tapi dia takkan 100% kita kena follow. Sebab setiap situation counter semua ada perangai masing-masing kan. Dari segi market pun. So dia banyak faktor lah. So you have to be flexible lah. And then untuk pocket pivot ni, dia kena ada base pattern. Dia kena ada chart pattern. Dia kena ada chart pattern lah. Yang maksudnya dari segi cup and handle ke apa ke kan. Dari segi continuous pattern ke. And then dia punya low candle dia. Okay, low candle pocket pivot ni dia kena dekat near moving average. Selalunya saya refer kepada moving average 20 dan juga 50 lah. And then dia kena ada tight price action. Dia tak boleh dekat dia naik turun, lepas tu naik macam ni. Ni kita panggil wide and loose pattern lah. Dia selalunya kita nak masuk pocket pivot ni, dia lebih bagus kalau dekat area yang tight price action. So volume dia kena 10 hari. Maksudnya dalam masa 10 hari atau 5 hari, volume dia kena lagi tinggi daripada volume menjual. Volume membeli tu lagi tinggi daripada 10 hari volume menjual yang tertinggi. And then dia tak kisah, even volume tu below average pun tak apa. So pocket pivot ni pun selalunya ada terjadi bila ada up gap. So up gap pun dia under pocket pivot lah. So ini adalah contoh saya tunjuk tadi, continuation bila dia ada rebound dekat MA10. So kita boleh tengok juga dia punya volume pattern. Tapi kena tahu lah, bila rebound dekat short term moving average ni, you punya risk dah tinggi. So kena faham dia tu lah. And then do not buy pocket pivot in the downtrend move. Okay, bila kita tengok counter tu dia buat market structure dia. Okay, market structure dia buat height dia makin menurun. So kita tahu ni counter yang downtrend. So tak valid lah untuk guna pocket pivot. So kita fokus dekat counter-counter yang uptrend. And then seterusnya, pastikan kita punya price action tu, kita punya candle tu atas, closing price dia atas MA50 dan MA200. So dia ada pengecualian lah. Tapi kalau boleh kita fokus dekat counter-counter yang ada price dia atas MA50 dan juga MA200. And then last kali pocket pivot ni, kita jangan beli counter-counter yang dia dah naik, lepas tu dia jatuh, lepas tu dia terus recovery, macam V recovery shape. So kalau boleh kita pastikan dia dah naik, dia dah ada strength untuk naik. So pastikan dia contract dulu, baru kita try masuk. Lebih bagus untuk pocket pivot yang macam tu lah. Sebab selalunya bila dia turun, lepas tu dia naik balik ni, selalunya kita beli terus, selalunya dia lebih kepada failure lah. Sebab kena faham dia punya konsep dia. Bila orang-orang yang buy on dip macam ni, dia orang akan take profit dekat area sini kan. So kebanyakannya akan tak menjadi. So better kita masuk dekat area-area yang tight price action lah. Dia punya height dengan low dia tu dah berkurang. Tapi dia tak kisah pun. Kalau you rasa macam
you back test, okay, you back test and then you buy on dip and then you always profit macam tu. So you boleh continue. Ini adalah guideline sahaja. So itu saja untuk perkongsian pocket pivot. So dia ada, kita beli sebelum breakout, kita beli dalam base, kita anticipate breakout akhirnya, kita beli sebelum breakout and then dia ada volume signature. So nanti saya akan tunjuk dari segi contoh-contoh chart dalam pocket pivot. Boleh tengok, boleh study. Okay, that's all for me. Thank you so much. Assalamualaikum.